Semarakan kasih sayang berentas sempadan di bulan mulia ini dengan bersama-sama menghulurkan bantuan menerusi kempen Ramadan bersama Palestin, Anjuran Aman Palestin Berhad. Inisiatif yang dilaksanakan ini pastinya memberi senyuman kepada saudari kita di Palestin dalam meneruskan ibadah di bulan Ramadan. Ketua Pengarah Eksekutif Aman Palestin Berhad, Awang Sufian Awang Piot berkata, setakat ini pihaknya telah menyalurkan lebih 3 juta ringgit bagi misi bantuan Palestin dengan agihan ke beberapa bahagian termasuk Gaza. Kita juga memberikan bantuan kepada Tebing Barat, Masjid Al-Aqsa, di kemah-kemah pelarian Palestin di Syria dan juga di Lebanon. Dan satu bantuan yang baru yang kita bagi juga, kita mengeluarkan juga bantuan kepada penduduk-penduduk Yaman yang sekarang ini berada dalam kesengsaraan. Saat dunia dilanda krisis pandemik COVID-19 ketika ini, Palestin turut tidak terkecuali berdepan kesan sama. Prihatin terhadap perkara itu, Aman Palestin meneruskan siri bantuan untuk membantu barisan hadapan seperti petugas kesihatan dan para doktor serta memenuhi keperluan di hospital-hospital bagi merawat pesakit dijangkiti. Sehingga setakatnya, alhamdulillah, kita telah memberikan hampir RM500,000 untuk tujuan memberikan bantuan COVID-19 kepada rakyat Palestin. Jadi mereka dah susah, berada dalam kesusahan yang teruk lagi, ditambah lagi dengan tidak ada bahan-bahan perubatan, infrastruktur perubatan yang sangat-sangat kurang. Jadi mereka sangat-sangat memerlukan bantuan kepada daripada kita. Ditanya berhubung agihan bantuan kepada kumpulan bersasar, beliau menjelaskan bahawa pihaknya bekerjasama dengan Kementerian Kesihatan dan Kementerian Sosial di sana. Ia bagi memastikan sumbangan diberikan kepada mereka yang betul-betul memerlukan. Dan dari segi rakyat, kita pastikan melalui kementerian-kementerian yang ada di sana, kerjasama dengan persatuan-persatuan untuk menentukan siapa yang lebih berhak untuk mendapat bantuan daripada Aman Palestin. Dari segi keperluan kesihatan, ya, Kementerian Kesihatan, hospital-hospital juga kita meminta daripada Kementerian Kesihatan, hospital untuk menyenaraikan apa keperluan yang sangat-sangat terdesak untuk kita berikan. Dalam pada itu, sempena 10 malam terakhir yang merupakan waktu keemasan di bulan Ramadan, beliau menyarankan orang ramai untuk memperbanyakkan amalan meninfak, khususnya menerusi kempen dijalankan tersebut. Allah memberikan kelebihan yang sama kepada orang-orang yang mahu meninfakkan, mendermakan harta mereka kepada terutamanya untuk orang-orang yang susah dan yang lebih utamanya lagi kepada rakyat Palestin. Orang ramai yang berhasrat untuk menyumbang menerusi kempen Ramadan bersama Palestin boleh menyalurkan ke akaun bank yang tertera.